Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya astaghfir. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur, amma ba'du. Dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, dengan kudrat hidayahatnya dapat kita bersama-sama melapangkan masa datang kemari di dalam majlis yang mulia, yaitu majlis ilmu tauhid. Mudah-mudahan dengan ilmu tauhid kita dapat mengatasi, merintisi kepada ilmu tasawuf. Apabila kita dapat memahami dan kita beramal seterus-terusnya hingga kita kembali ke alam barzakh, mudah-mudahan dapat keselamatan di dunia wal akhirah. InsyaAllah. Hari ini kita mengulang kaji di dalam muka 10, yaitu tentang kesempurnaan akal. Bismillahirrahmanirrahim. Kesempurnaan akal itu disebut tempat berfikir. Jadi kita berfikir ini ada akal. Akal ni sebagai lampu torchlight. Lampu sudah diberi, kita jalan-jalan dalam gelap gelita. Tetapi kita tak gunakan lampu tadi, maka kita tersandung bermacam-macam. Jadi akal itu tempat berfikir. Tiap satu perkataan kita tak pernah berfikir yang sembahyang aku ini sudah diterima oleh Allah atau tidak. Yang aku baca-baca hari-hari, apa yang aku baca maknanya pun tak. Kadang-kadang kita mulai daripada umur balik hinggalah umur kita ni sekarang masuklah 60 pun tidak mau berfikir. Tetapi kalau kita cakap orang putih sepatah dua tu kita dah tahu, kita tanya dengan kawannya, apa maknanya? Kawan tu pun kasih tahu. Mulai kita lazimkan selalu. Tetapi di dalam sembahyang, setiap hari kita membaca. Satu hari itu 17 rakaat. Berarti 17 kali kita membaca Fatihah. Kalau kita menyanyi, bengkali lama-lama kita jemu. Lagu Piramli itu pun kadang-kadang kita jemu. Tapi beribuan tahun, tiap hari, satu hari 17 kali kita menyanyi, baca Fatihah. Tak jemu. Sebab itulah namanya kalamullah. Tak pernah kita jemu. Tapi kita tidak mau berfikir. Tak gunakan akal itu, tidak mau gunakan akal yang kita berfikir. Apabila kita membaca sepotong ayat yang selalu kita baca, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah, segala puji. Rabbil Alamin. Jadi segala puji kepada siapa? Dengan Allah. Alhamdulillah. La illallah. Dan dengan siapa pun kita tak boleh puji. Kita angkat barang satu pun kita mesti memuji Allah. Sebab Allah yang menolong dengan kita. Dia menolong kita. Setiap perbuatan apa semuanya dia menolong. Rabbi, makna Tuhan. Alamin, yang mengurus di dalam alam. Dia mengurus makan minum kita. Dia mengurus rezeki kita. Dia mengurus mati kita bila kita mati. Bila kita datang dunia. Seluruhnya dia mengurus. Jadi bila kita baca Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah yang menguruskan semesta alam. Dia mengurus.
Kita nak angkat dia mengurus. Kita berkehendak nak angkat dia mengurus. Apa? Hak dia yang ada di dalam diri. Dalam diri dan haknya. Sebab tu kita bila tanya sayang nyawa atau sayang harta. Kita sebut sayang nyawa. Nyawa tu hak siapa? Hak Allah. Maka hak Allah tu ada pada diri insan. Jadi kita mestilah berfikir. Sebab kita akan hidup di alam yang lain. Di alam yang lain. Seperti kita nyebrang satu sungai. Kita nyebrang di satu sungai, sebelah tu di daratan kita nak tengok. Jadi kita nyebrang di satu alam yang disebut alam barzakh. Beribuan tahun kita akan hidup di sana. Hanya bekalan yang kita bawa semasa amalan kita hidup. Waktu kita hidup amalan kita. Selepas itu kita akan hidup di satu alam disebut akhirat. Di sanalah akan kita menuju kebicaraan kita yang dihakimi oleh Allah SWT. Yang jadi pendakwa raya tadi itu adalah malaikat-malaikat Allah SWT. Pembela untuk diri kita adalah Nabi Muhammad SAW. Tak ada siapa yang boleh bela. Sebab nabi-nabi lain semua yang ada dosa. Nabi Ibrahim pernah ada yang buat dosa. Sebab dia memecahkan patung-patung yang besar. Bila ditanyanya, dia kata mungkin patung yang kecil, patung yang besar memecahkan patung yang kecil. Jadi melainkan Nabi Muhammad SAW yang menjadi Habibullah. Beribu Nabi tak dapat yang disebut Habibullah. Derajat begitu tinggi Rasulullah SAW. Perhatikan Bilal menyintai Nabi Muhammad SAW. Dia menyintai sifat-sifatnya Rasulullah. Waktu dia bang, dia jatuh. Wafatlah Bilal. Dia disebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wafatlah Bilal sekali. Jadi kesempurnaan akal itu mesti kita berfikir. Kadang-kadang kita niat di hati, kita mau berfikir apa yang ada di hati. Terletak di dalam otak kita. Akal itu terletak dalam otak. Cita-cita itu dalam roh. Cita-cita maksudnya tadi kita berkehendak ataupun bertuju nak gini, nak begitu. Cita-cita itu mana kita berkehendak. Ataupun disebut niat. Niat dalam bahasa Arab. Bukan bahasa Melayu. Tapi seluruh bahasa gunakan niat. Sebab mereka orang Islam. Beragam Islam. Maupun Hindustan, Pakistan, apa stat pun sekali. Dia gunakan niat. Niat itu bahasa Arab. Niat itu dalam bahasa Melayu cita-cita. Ataupun berkehendak. Berkehendak sebab kita belum dapat. Berkehendak. Dalam roh. Jadi roh kita berfikir, di mana roh itu? Roh itu adalah dalam jasad. Jadi kalau waktu kita minta, boleh kita dongak ke langit? Tak boleh. Dah tentu ada dalam hati. Jadi kita merasai dengan sana. Hati, cita-cita dalam roh. Datang faham di dalam telinga. Kita faham tu melalui telinga. Terletak ilmu tu di dalam dada. Apabila kita dah tahu, simpan sayalah dalam dada. Jangan kita kasih memberitahu pada orang-orang yang tidak tahu. Sebab ilmu tu seperti mutiara. Seperti hujan yang turun kadang-kadang terus turun di telaga. Bertakunglah dia. Kadang-kadang dia turun atas daun, jatuh pula bumi yang dapat. Kadang-kadang kita nyampaikan ada 2-3 kawan, dengan dia kita sampai, dia tak dapat, kawan yang lain dapat. Ilmu itu begitu.
pula terletak di dalam hati. Itu yang dimana ilmu itu terletak dalam dada, akal pula terletak dalam hati. Bila sudah berfikir, kita senantiasa dalam hati. Inilah kesempurnaan kejadian insan kamil, insan yang sempurna. Allah jadikan insan yang sempurna. Semata-mata aku jadikan jin dan manusia untuk menyembah Allah SWT. Untuk berhubung ibadah. Ibadah dengan Allah SWT. Atau kesempurnaan dirinya. Barulah sempurna diri kita tadi. Bahawa dijadikan Allah, insan itu masih daripada alam kabir. Dan alam yang besar. Kita ni dulu diri batin kita dulu duduk tempat yang besar. Di alam lahut disebut. Alam al-zat. Alam Allah. Ketika itu kita belum bercerai dengan Allah SWT. Bagaimana waktu kita dikandung dengan mak. Dalam perut ibu belum dicerai. Lepas itu kita lahir pun belum cerai dengan ibu. Tetapi bila kita kahwin, kita dah cerai dengan ibu. Kita dah menyayangi lain pula. Kita lupa dengan ibu yang mendidik kita. Ada separuh suami-suami kena dengar cakap isteri sehingga tak peduli ibunya. Begitulah kita ni sekarang lupa dengan Allah. Jadi kita menggunakan akal untuk berfikir kembali ke jalan yang baik. Ke jalan ihdinas siratal mustaqim yang diridai Allah. Jalan yang lurus. Jadi kita ambil contoh jalan-jalan mereka yang sudah berjaya. Itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali. Bagaimana Sayyidina Umar mendengar ayat Quran. Lembut hati. Jadi kita masih contoh. Jadi insan itu masih daripada alam kabir, alam yang besar. Itu alam Allah, alam al-zat, alam lahut, alam martabat la ta'in, tidak ada kenyataan. Waktu itu ismu zat, zatul ahdiyah. Kita belum bercerai dengan Allah SWT. Ketika itu. Masih sifat itu dengan Allah SWT. Yaitu langit dan bumi, insan itu juga dinamakan alam zakir. Tetapi insan ini sekarang, diri kita duduk di alam yang kecil. Yaitu dalam. Sebelum turun dalam jasad, kita duduk dengan Allah SWT di alam roh. Sebelum duduk alam roh, kita duduk alam jabarut. Sebelum duduk di alam jabarut, kita duduk di alam lahir. Bagaimana kita ni diturunkan dalam kandungan bapa. Sebab itu kita ben atau benti bapa, bukan ben mak. Lepas itu dipindahkan alam masuk di dalam kandungan ibu. Ketika itu pun kita tak kenal mak, tak kenal bapa, tak kenal dunia. Kalau kita ditanyanya dalam kandungan ibu oleh malaikat, siapa nama? Macam anak yang kecil, kalau kita ajarkan teko. Lama-lama anak tu nama kau siapa? Teko. Ni siapa? Teko. Bapak pun dia kata teko. Begitulah dia tidak tahu menyebut apa-apa, hanya Allah. Siapa namamu? Allah, dia kata. Beribu sekali. Kadang-kadang anak yang dah lahir terbesar, bapaknya pilih cari namanya Ahmad. Sekali dia letak nama Dewi Jo, gelaran. Kena cantik lagi. Jadi kita dalam kandungan ibu tu man anta. Begitu sekali. Kita hanya Allah. Begitulah kita ni tadi sekarang duduk di mana? Alam yang kecil. Dulu kita roh pun duduk di alam yang kecil. Sebab roh ni tempat yang lapang dulu. Disebut alam malukut. Alam sekalian roh. Lebih luas pada alam yang ini. Tapi kerana perintah Allah SWT,
dia tak boleh keluar. Sehingga waktu sampai dia keluar. Perhatikan. Jadi kita ni duduk di alam Allah, berpindah tidak alam. Alam itu maknanya tempat. Sehingga kita duduk di alam yang kecil. Ataupun disebut alam batin, alam dalam. Sama juga isinya langit dan bumi. Sama isinya. Dalam diri kita ni sama isinya. Kalau di atas langit itu ada barang yang mulia. Ada tak barang yang mulia di atas? Tapi dalam diri kita ni ada barang yang mulia. Barang daripada Allah. Kudrat biradat sama kuasa kain. Adalah wujud insan itu terletak pada zahir dan batin. Jadi insan yang dalam tu sama dengan luar. Wajahnya sama. Tetapi yang kejadian yang dalam bukan daripada tanah. Yang besok nak menghadapi dengan Allah bukan kejadian daripada tanah. Tapi yang ini kejadian daripada tanah. Yang dalam, yang saudara malam-malam mimpi pernah macam kita juga pergi Kuala Lumpur begitu. Tak gunakan kenderaan, sampai. Kadang-kadang dipukul orang kita. Sebelah pun orang tak dengar. Begitulah besok kalau kita kena bantai dengan malaikat. Malaikat mungkar nangkir. Siapa yang tak dengar? Harus kita menyadari dari sini. Kedua-keduanya itu tiada bercerai. Berarti bumi itu zahir dan batin itu langit. Kedua-keduanya jangan diceraikan. Jadi kalau ada langit tak ada bumi tak guna. Ada bumi tak ada langit pun tak guna. Jadi zahir ini memperhubungkan dengan batin. Jadi waktu kita zikir, sembahyang memperhubungkan dengan dalam. Jadi amalan ini waktu kita zikir Allah, Allah dihubungkan ke dalam. Dengan diri dalam. Wujud kedua-keduanya pada insan disebut alam kabir itu arash. Tinggi. Disebut arash. Kedua-keduanya baru disebut arash. Pada insan dinamakan otak. Sebab dalam otak itulah gunakan akal. Sebab akal itu berfikir senantiasa. Kursi pada insan dinamakan hati. Itu namanya kursi. Hati. Hati kau itulah malaikat. Pada malaikat, pada alam malaikat atau roh malaikat, pada insan ialah nafas yang keluar masuk. Jadi roh ini memperhubungkan nafas. Pekerjaan roh ini memperhubungkan nafas. Itulah perintah Allah. 5 bulan sesaat turunlah perintah Allah. Yaitu malaikat yang masuk di dalam jasad. Dia masuk saya terperanjat. Tapi sebelum dia masuk kita dah hidup. 5 bulan sesaat. Turun dia terperanjat. Dia pun tanya, Alastar Rabbikum. Siapakah Tuhan? Maka jawab, kita ni masa kandungan ibu 5 bulan. La ilaha illallah. Qal, cakap. Qalu bala. Anta qalu bala. Siapa namamu pula? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad juga. Jadi pernah Nabi Musa menanya dengan Allah SWT. Qala Musa ya Rabbi. Dalam kitab Iqbal, seorang ulama India, menerangkan Nabi Musa pernah menanya dengan dengan Allah SWT. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala Musa ya Rabbi man Ahmad. Qala Musa, kata Nabi Musa, ya Rabbi dengan Allah, dengan Tuhan, man Ahmad. Siapa itu Ahmad? Maka kata Allah, 5.000 tahun dahulu sebelum jadinya apa-apa. Dahulu. Diri kita yang semula jadi. Diri kita yang semula jadi, faham? Yang mana semula jadi? Jasad, bukan. Roh, bukan. Yang disebut 7 tadi. Kudrat
iradat, sama, basar, kalam, ayat, ilmu. Ini 7 yang semula jadi dalam diri kita. Tidak akan mati-mati selama-lamanya. Masuk dalam neraka, lepas tu keluar duduk dalam syurga. Tak mati selama-lamanya yang disebut hayat. Inilah hak Allah. Satu percitan daripada ilahi. Sebab itu Allah mengingatkan dengan kita firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah wa ma rama. Ini Allah mengingatkan. Jadi kita mestilah. Jadi nafas yang keluar masuk perhubungan roh. Maka roh pun mulai zikir Allahu Allah, Allahu Allah. Roh malaikat ini tadi mulai berzikir. Diri kita yang semula jadi, dia bukan zikir Allahu Allah. Zikirnya hidup hayat. Sebab itu bila kita nak wafat, jasad berzikir macam mana? Allah. Roh Allah. Diriku. Jadi kita penghabisan hayat Allah. Membuskan nafas yang akhir. Yang akhir dengan ku. Ku itu dia. Kul ku. Kul maknanya sebut. Sebab itu disebut di ayat itu dinamakan suratul ikhlas. Ikhlas maknanya rela hati. Tidak ada paksaan. Mengaku bahawasanya Allah itu tunggal. Kul huwallahu ahad. Kul sebut hu Allah. Hu dia Allah. Hu ahad. Dia tunggal. Allahu samad. Kata Allah, Allah hu samad. Allah dia hu samad. Samad maknanya bergantung dengan dia. Mengapa Allah suruh bergantung dengan dia? Kerana Allah lah yang mempunyai sifat wala qadirun, wala muridan, wala sami'an, wala basiran, wala mutakaliman, wala hayatan, wala kalam, wala aliman. 7 bagi Allah SWT. Tak ada siapa yang ada. Itu buat maknanya tadi Allah tidak bersandarkan dengan sesiapa, tapi kita hidup jasad roh bersandarkan dengan sifat Allah. Kita hidup dengan sifat Allah. Jadi sifat-sifat hayat yang ada dalam ni tidak bersandarkan dengan siapa-siapa. Dia tidak bersandarkan dengan makan minum. Ini namanya wujud ada dalam diri kita. Jadi itulah orang bila kenal diri takut diri. Dia kata dalam Yahya bin Mas'ud mengatakan, ini bukan hadis, ini daripada seorang ulama, salah satu sahabat Rasulullah yang jauh. Man arafa nafsahu, siapa yang kenal dirinya, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Niscaya kenal Tuhan. Diulangi lagi, man arafa nafsahu fil fana'i, barang siapa yang kenal dirinya binasa dia. Tahu binasa? Tak teringat diri, tak nampak diri. Tak nampak diri, dirinya tak nampak. Waktu sembahyang tak nampak tangan, tak nampak sejadah, tak nampak diri namanya. Kita man arafa nafsahu bil fana'i. Mula-mula dia mengatakan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal dirinya, niscaya kenal Tuhannya. Selepas diulangi lagi sekali dia kata man arafa nafsahu fil fana'i. Siapa yang kenal dirinya tak nampak. Fana' tu maknanya tak nampak, bukan binasa. Binasa dari mana kita tak nampak. Faqad arafa rabbahu bil baqai. Ini saya kenal Tuhannya yang kekal. Tak nampak. Diri tak nampak. Tinggal Allah saja.
Jadi waktu dalam sembahyang tu tak nampak Allah. Hingga tak sadarkan diri. Bagaimana kau nampak rimau? Mengigil sampai tak nampak diri, terkencing pun tak sedar. Anak kata, tak sampai tak tersedar. Aduh, faham Pak Haji ya? Sampai tak sedar dirinya sendiri. Begitu sekali sudah melihat, seolah-olah melihat Allah. Nah, yang dimaksudnya tadi kita ini dijadikan sebelum jadinya apapun. Insan. Syahwat insan ialah lazat. Tahu syahwat? Syahwat itu kalau bahasa umum ni kotor. Tapi dalam bahasa tasawuf ni senantiasa kita dalam syahwat. Syahwat ingin saja. Ingin saja. Macam malam kita tidur, teringat orang-orang nak bangun. Ini teringat Allah bangun. Syahwat namanya dalam tasawuf. Kita sudah dalam syahwat. Tak boleh tidur. Kalau tak dapat, tak boleh tidur. Ini gini. Dia ni tak dapat, tak boleh tidur. Tak terbayang, tak boleh tidur. Tak wirid, tak boleh tidur. Ini dalam syahwat orang-orang al-tasawuf. Jadi nak tidur nampak Allah. Nak tidur nampak Allah. Sebab itu, salah satu sahabat Rasulullah SAW, Abu Hurairah. Abu Hurairah itu waktu malam dia bangun, dia mengejutkan istrinya bikin upacara menghadap dengan Allah. Istrinya membangunkan suami buat upacara menghadap dengan Allah SWT. Pada suatu ketika, para sahabat Rasulullah semua duduk dengan Abu Hurairah. Pernah Abu Hurairah, ya Rasulullah, siapakah yang akan masuk surga? Rasulullah senyum. Rasulullah tahu dia akan masuk surga. Begitu sekali Abu Hurairah. Dia yang buat hadisnya Rasulullah ni banyak. Abu Hurairah. Ini syahwat pada insan ialah lazat, tempat nyata pemberian Allah. Jadi insan ini senantiasa dia tahu mana pemberian Allah. Roh, jasad semua dah tahu, bersatu. Kita ni kadang-kadang jasad dah penat. Tapi hatinya teringat sana sini. Jadi tak bersatu. Maknanya diri dalam, diri batin, yang mimpi tau, tak bersatu. Jasad baring dia keluar, mimpinya yang tidak-tidak. Tak bersatu. Tak boleh bersatu. Jadi ini kalau sudah orang naik syahwat, lazat nyata tempat pemberian Allah kepada makhluk. Jadi kalau kita sudah tahu di mana pemberian Allah dalam diri kita, kita sudah naik kelazatan. Senantiasa naik syahwat. Hati sudah teringat dengan Allah SWT. Perhatikan Rasulullah SAW dalam gua diduduk. Akhirnya Rasulullah dapat wahyu yang pertama, Iqra, yang dibawa oleh malaikat. Sebab itu Rasulullah waktu duduk, dia tak terkenang gua, tak kenang dirinya, tak terkenang apa sekalipun, melainkan yang dia terkenang Allah SWT. Perhatikan. Itulah akal yang kita mau gunakan untuk kita berpikir. Kalau kita berpikir, kita dapat keselamatan dunia dan akhirat. Roh manusia, ini tentang roh. Dari kenyataan jasad dan roh manusia, segala orang yang beramal, maknanya mengerjakan yang diperintah oleh Allah, mengetahui bahawa alam roh itu dinamakan alam latif. Roh seluruhnya berzikir. Zikir maknanya mengingati Allah. Jadi roh kita ni sebelum dia duduk sini, dia duduk alam roh. Berzikir. Para malaikat-malaikatnya seluruh disebut alam malukut, alam sekalian roh. Berzikir mengingati Allah, tak renti-renti. Tiada padanya rupa dan warna. Roh seni seluruh tak memandang pada rupa dan warna.
Maknanya tidak memandang pada kebendaan. Dia dapat dilihat dengan mata kepala. Tak dapat dilihat. Maka dijadikan Allah Ta'ala akan roh itu terdahulu daripada jasad manusia. Jadi dijadikan dahulu pada jasad manusia. Roh itu seperti rupa kita yang zahir juga. Kerana ia bersama dengan yang baru, roh pun baru. Dia bukan cuma jadi, dia pun baru. Apabila ada ia dalam ta'in awal, kenyataan yang pertama, iaitu di alam Jabarut, iaitu hakikatnya pada alam roh. Kenyataannya sudah dibentuk, roh. Sebelum sesuatu kerana anafusu telah kepada bapa. Nafusu damai. Jadi waktu sebelum jatuh dalam kandungan ibu, kita ni di alam bapa. Mula-mula alam Allah jatuh di alam bapa. Sudah mengandung kita. Mengandung dalam bapa. Lepas tu baru pindah ke alam mak, alam kandung yang disebut. Ini diterangkan kita sudah mulai nak turun ke dunia ini. Turun ke dunia ini. Jadi kita sudah hidup ribuan tahun sama umur. Allah jadikan sekaligus. Bukan satu persatu. Kalau jasad ni satu persatu oleh malaikat. Sekaligus kita ni dijadikan. Sebab itu kita sudah hidup dahulu di alam yang gaib. Sudah berjanji dengan Allah. Allah sendiri mengatakan, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dia kasih tahu depan-depan kita, segala puji bagiku, kau mesti puji aku. Akulah yang mengurus. Allah yang mengurus. Yang mengurus hujan siapa? Allah. Kadang-kadang orang apalah, asyik hujan saja gitu. Wah, tempat aku panas man. Susahlah. Cuba tugas tu kasih dengan dia ngurus, boleh? Artinya dia tak secara langsung dia sudah marah Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah Allah menguruskan. Jadi kita dapat Alhamdulillah Rabbil Alamin ya Allah. Nah ini yang Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Pemurah dan penyayang. Jadi pemurah Allah ternyata kita ni daripada tiada, kita ni dulu tak ada. Hingga dijadikan ada kita sekarang. Sudah ada. Kemudian kita tak tahu. Hingga dia beritahu. Dia kasih ilmu. Sudah tahu. Dia beri bimbingan dengan kita. Hukum. Ini haram, ini salah, ini gini. Ini boleh, ini tak boleh. Rahim maknanya penyayang. Sayang. Dekat. Kemudian Allah kata aku dekat. Dulu engkau tak tahu, aku beritahu siapa yang akan mengatur makan minummu. Kita belah hidup ni mana macam mana ya kita nak hidup, kita berfikir-fikir saja. Kata Allah, you don't worry. I arrange everything. Macam anak lah. Anak kita dah susah. Tak susah, pasal dia tak ada yang mengurus. Nak sekolah, pergi duit ada, pakai baju lah. Seluruhnya kita yang urus. Begitulah Allah sudah memberitahu dengan kita. Dia yang mengurus. Kemudian Allah mengingat kita, Maliki Yaumiddin. Ingat hari yang akan datang. Ini sangat tajam tekanan Allah SWT. Kau tidak akan terlepas. Ini hari kita membohong sini, kita boleh pindah Yo Cukang. Yo Cukang ada musuh pula dekat sana gini-gini. Kita boleh pindah Tok Tukang dekat sana. Banyak lagi cakap, kita pindah dengan bidadari tempatnya sana. Kita boleh terlepas. Tapi hari itu tidak akan terlepas bagi kita. Terus kita pun cakap, Iyyaka na'budu, dengan kau ku sembah. Itu bukan Allah sendiri cakap. Kita sudah berjanji.
Iyyaka na'budu. Di mana kita janji? Kita janji di alam yang gaib. Wa iyyaka nasta'in. Dengan engkau kami memohon pertolongan. Itu bukan perkataan Allah, perkataan kita sendiri. Perkataan Allah dalam Quran, dalam ayat Al-Fatihah ada 3. Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagiku, akulah yang mengurus semesta alam. Itu kata Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim, akulah yang amat pemurah, akulah yang amat penyayang. Siapa yang pemurah? Ada? Siapa pemurah? Kau pemurah. Coba kasih duitnya semua. Tak boleh. Kereta kasih, tak boleh. Jadi Allah saja yang boleh. Maka itulah hukumnya haram diletak nama Rahman. Tak ada satu orang yang boleh begitu manusia. Melainkan boleh ditambah Abdul Rahman. Hamba pemurah boleh. Ar-Rahim penyayang. Siapa yang boleh menyayang macam Allah? Ada yang tak peduli dengan Allah pun ada. Tetap Allah kasih. Janji Allah, Allah buat. Alhamdulillah bagi. Mengapa ya kita orang Islam ni tak ada murah-murah kita pun yang tak ngadap dengan Allah pun dia murah sikit. Macam ni tak ada. Allah, perjanjian Allah, Allah tak pernah mungkin janji. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dia dah janji dengan hambanya. Main. Kita pun janji dia akan na'budu, ia akan saing dengan engkau kami sembah, dengan engkau kami mohon pertolongan. Kemudian Muhammad pun mengatakan, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, bagaimana telah kau anugerahi pada orang-orang sudah. Orang yang sudah macam mana kau anugerahi kepada aku? Itu Nabi Muhammad. Ghairil maghdubi alaihim, begitulah kau bagi ya Allah. Main satu permintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni tadi anak putus telah kepada bapa anak sunapanya selama 3 bulan di dalam kandungan bapa kita. 3 bulan kita dah duduk dalam otak bapa kita ni tadi. Betul tak kita kandung dengan bapa? Air mani itu di mana? Sebab tu ambil air mani, dites muek air mani itu. Bukan air mani bapa, air mani mak. Air mani bapa yang dites. Itu namanya misteri. Kita pindahan. Jadi pindahan duduk di hotel Allah SWT. Hotel itu namanya rahim ibu. Rahim. Kita pindah. Kita ni dikena transport. Daripada satu tempat kerja tu kita pergi untuk urusan kerjaan. Dihantar pergi Kuala Lumpur. Kerjaan dah yang bayar hotel. Takkan kita sendiri. Jadi ini kita dihantar hotel. 9 bulan. Kita duduk dalam. Makan, minum, ditanggung siapa? Rabbil Alamin. Baik, tengok. Rabbil Alamin. Jadi, bila kita keluar, yang disebut tadi Ar-Rahman, pemurah Allah, apa yang dikasih? Daripada tiada dijadikan ada. Apa yang tak ada? Dulu mak belum mengandung, picit, susu tak keluar. Keluar kita muek. Daripada tiada, jadinya ada susu mak tadi. Sudah ada, tak tahu pula. Dikasih ilmu, sudah tahu. Letak gini-gini, dia tahu pula, cedut. Tak ada orang ajar. Mak dia ngajar. Yang maknya pun lupa. Bila lupa, maknya pun lupakan Allah. Dinyanyikan go pula. Salah siapa? Salah ibu dan bapa. Tak dikamatkan pun sekarang. Tak dibangkan pun sekarang. Itulah nampak Ar-Rahman. Tadi kita lahir saja. Mana yang dikatakan Ar-Rahman? Daripada tiada dijadikan ada. Air susu. Tidak, bukan Allah yang mengatur.
Maknya minum susu, makan vitamin. Belum ada anak, pijit-pijit pun tak keluar. Perhatikan kuasa Allah. Rabbil Alamin. Dia yang mengatur. Daripada tak tahu hingga kita tahu. Sudah tahu dibimbing, diatur. Diberi undang-undang. Ada time-nya lapar. Ada time-nya pula. Dia sendiri tahu. Dia sudah atur, kasih minum dia tanah. Kasih minum tanah. Ada aturan. It's a law. Itu disebut fitrah Allah. Begitu sekali pengaturan Allah SWT. Tapi itu sebablah akalnya kita mesti mau berpikir. Mau berpikir tadi. Nanti. Ya. Kandungan bapa kita. Maka jatuh pada rahim ibu. Rahim. Abdul Rahim tak boleh. Rahim ibu. Ya. Kalau rahim Abdul tak boleh. Abdul Rahim boleh. Tapi yang ini rahim ibu. Hotel Allah SWT kita duduk dulu. Ada tugas. Tanah pusuk keluar dari rahim ibu atau dunia. Jadi waktu dalam rahim ibu kita tahu kenal bapak, kenal mak, kenal dunia, kenal susu, entah. Semuanya entah bin, entah. Atau what you know Allah, who's your name Allah. Anak kita lah kita ajar tadi. Kalau mak, ini siapa? Mak. Itu mak. Itu mak. Tai pun dia kata mak. Dia tak tahu. Inilah nak mengajar diri balik. Mengenal kita ni. Keluar dari rahim ibu atau ke dunia nafas namanya. Adalah nafas itu keluar masuk dari badan manusia. Adalah roh dan nafas itu berlainan pula. Kerana roh tetap dalam jasad. Dia tak boleh keluar. Dia perintah Allah tak boleh keluar. Sampai masanya dia putus hubungan dengan jasad. Maka diri yang batin masih di dalam. Masuk dalam kubur mati disoal oleh malaikat. Dia tanya, Ma Rabbuka? Siapa Tuhan? Ma itu mana? Siapa? Ma. Man anta? Siapa engkau? Jadi ma, siapa? Rabbuka Rabbi, ya, Tuhan kau. Ma Rabbuka, siapa Tuhan? Kalau kita daripada hidup, Allah. Dah biasa. Kalau dah biasa kita daripada dunia ni, tengah lari-lari, Allah. Tertunjang pun Allah. Kalau biasa mati, tertunjang, celaka. Asyik celaka. Jadi kita lazimkan sebagai seorang manusia. Allah. Barulah kita tak sesat. Nafas itu keluar masuk daripada pertalian darah. Roh dengan rehan itu berlainan. Ini rehan bahasa Melayu. Insan bahasa Arab. Roh itu malaikat suci kerana rohul kudus atau roh ayat atau akafi. Atau roh al-insan atau roh al-jasad dan lain-lain. Ini gelaran roh banyak. Rehan itu pula ialah diri kita yang semula jadi. Yang mana? Yang mana Pak Haji? Pak Haji Harun. Yang dikatakan diri kita yang semula jadi. Yang di dalam. Yang mana? Yang di dalam. Yang 7 tadi. Apa yang 7? Kudrat, iradat, sama, pasar, kalam, ayat ilmu. Yang disebut nyawa. Nyawa itu hak siapa? Hak Allah. Kan semula jadi. Semula jadi. Itu semula jadi. Bernama insan atau tempat hak Allah atau Rusia atau Nur Muhammad atau zat Allah atau zat yang kadir, yang kekal. Diri yang kekal atau zat yang kekal. Jadi besok kalau kita mati, kok dosa banyak masuk neraka dulu tak? Selepas masuk, jangan tak duduk syurga. Masa boleh hidup? Jadi dia tak boleh. Tapi rasa tu tetap. Hancur. Tiada binasa selama-lamanya. Berarti kekal juga, tiada mati. Tiada mati. Dialah akan bertemu dengan Allah Ta'ala. Jadi inilah kalau orang cakap, besok kalau kau mati, tangan bercakap, mulut bercakap sendiri. Betul tak? Ada dengar? Kaki kau bercakap sendiri. Jadi yang mana yang bercakap? Yang sifat tadi. Sebab Nur Muhammad tak pernah dusta.
Tak pernah kusnul. Roh dan nafas atau nyawa bekerja sama kerana ini ialah pekerjaan Allah Ta'ala terhadap manusia atau makhluk Allah di dalam dunia. Ini perintah Allah, bekerja sama. Roh yang dalam jasad manusia itu terbagi kepada dua pula. Pertama, rohul amar. Kedua, rohul hayat. Rohul amal itu berhubung dengan akal. Ini rohul amal ada dua. Satu roh lah, satu diri yang berhubung dengan akal dan nyampaikan kepada akal. Akal itu berhubung dengan rohul hayat. Dia pula hubung dengan sifat ini tadi. Berhubung dengan sifat. Al-hayat berhubung dengan nafas. Nafas itu pula berhubung dengan jasad manusia. Dia berhubung balik dengan jasad manusia. Baru boleh bergerak. Bila kau nak bergerak, kalau hati kau tak berkehendak, dia tak boleh tahu dulu. Semuanya datang daripada hati. Daripada dalam. Barulah dapat bergerak. Sifat iradat Allah itu menggerakkan rohul amar. Dia gerakkan. Sifat. Macam mana sifat iradat tadi? Boleh dirasa. Iradat itu yang berkehendak. Menggerakkan rohul amar. Tahu roh amar? Rohul amar itu berhubung dengan mana? Dengan akal. Cuba kau letak gini. Letak tangannya. Daripada tadi itu rohul berhubung dengan jasad. Barulah ia. Sifat iradat Allah itu menggerakkan rohul amal. Sifat. Bila kau berkehendak sifat iradat, rohul amal mulai menggerak. Terus guna gerakan akal. Tapi akal itu jangan ambil bahagian. Kalau akal itu, gini, tak, dia berhenti. Dia sedang berhubung. Dia connection. Coba awak gini, merasa-rasakan. Ini rohul amal. Ini sifat iradat Allah. Ya. Mulai kita berkehendak dengan sifat iradat Allah bergerak. Akal diam, jangan berfikir. Coba dia berfikir. Dia putus berhubung. Putus berhubung, dia berhenti. Akal tak boleh ambil bahagian. Sebab dia sedang berhubung, connection semuanya. Jadi kita berkehendak kepada Allah. Sab, dia hantar pergi akal. Akal tak boleh ambil bahagian. Mana kerjaan Allah? Jangan aku pukul orang pun pekerjaan Allah. Itu pekerjaan kau, nak tahu. Jangan salah faham. Ini orang mengenal diri, semuanya Allah. Bersetubuh dengan perempuan yang jahat pun dia kata Allah. Ini tak boleh. Menggerakkan rohul amar, ya, iradat Allah. Itu menggerakkan rohul amar. Rohul amar menggerakkan rohul hayat. Dia gerak. Dia cantum pada hayat. Rohul hayat itu pula menggerakkan nafas. Menggerakkan nafas. Jadi rohul hayat itu menggerakkan nafas. Jadi nafas memuji dia. Naik Allah, naik turun. Dan dia kata Allahu Samad, tempat aku kau bergantung. Di mana nak gantung ni? Nak gantung dengan Allah di mana? Dengan sifat Allah yang ada di dalam diri. Nafas itu pula menggerakkan jasad. Baru gerakan jasad. Jasad itu hidup dinamakan hayat. Sifat kudrat Allah Ta'ala terletak pada kalbi atau rohania. Sifat kudrat itu terletak dalam rohania. Dalam roh. Lapis berlapis main. Jadi tak nampak. Begitu sekali. Kalau kita dah ada ilmu, cukup betul-betul nampaklah. Orang yang pergi haji coba sekarang. Dulu Pak Haji sebelum pergi haji, nampak tak batu Haji Raswad? Haji Harun? Belum. Sekarang nampak tak? Nampak. Ada dinding tak ini? Ada. Bukit ada tak? Ada. Tapi macam mana boleh nampak? Kalau ini ada ilmu pun nampak. Nampak melalui ilmu. Ada dinding tak? Jasad, ada tulang, ada daging. Tembus. Sehingga tak nampak bukit. Sehingga tak nampak masjid. Terus nampak Haji Raswad. Begitulah. Kalau mendalami dalam ilmu, tak ada sesuatu yang boleh melindungi dengan kita.
tempat hak manusia di atas keimanan. Kalau engkau betul-betul sudah percaya keimanan, barang yang diyakin, disitulah tempat kudrat Allah. Di situ tempat kudrat Allah. Boleh kita sembahyang pandang Kaabah? Boleh, Pak Haji? Masih pandang Kaabah boleh? Tak boleh, hukumnya haram. Batu pula. Jadi di mana letaknya tadi? Tempat kudrat Allah. Di sinilah letaknya. Di situlah tempat kudrat Allah. Maka bergeraklah insan. Baru insan itu bergerak. Hubungan dua perkara ini di atas rohul hamal dan rohul hayat adalah iradat Allah dan kudrat Allah dari kenyataan hak Allah terhadap hamba. Baru bergerak. Jadi bila kau nak rohul amal tadi, rohul hayat tadi, sifat iradat Allah memperhubungkan dengan apa tadi? Rohul amal. Rohul amal memperhubungkan dengan akal. Akal pula mesti memperhubungkan balik kepada sifat kudrat Allah. Baru terbukti sesuatu. Tak dekat. Nah, memperhubungkan dengan kudrat Allah yang disebut kun, jadi. Atau manusia yang berkuasa pada nafsu, kerana kuasa manusia itu tiada daya upaya pada sesuatu juga pun. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Kalau banyak disebut aliyul beramai-ramai. Kalau seorang aliyul azim. Kalau kita sendiri la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Yang sebut aliyul. Kalau aliyul ada orang makmum, itu boleh. Kalau seorang la haula wala quwata illa billah. Maknanya mengaku diri kita tiada daya. La haula wala, tiada daya. Quwata illa, upaya itu daripada Allah. Sekarang quwata illa. Quwata illa. Billahi, upaya itu daripada Allah. Yang saya boleh ngangkat itu daripada Allah. Kalau hak Allah tak ada, tak boleh terangkatlah. Rohul amal itu menggerakkan rohul hayat datang daripada Allah. Rohul amar itu menggerakkan rohul hayat datang daripada Allah, hak Allah. Apabila datang suruh itu ke hati atau sanubari, barang yang diyakinkan, dah suruh dah mati. Dan hati kau terasa, leman datang. Ini sebelum datang. Atau tengah kau ubatkan, baca air gini, datang dalam hati, terasa macam disembuh. Terasa, tak terasa. Kau macam terasa nak cakap. Kata, alamak aku macam terasa kau nak datang kau. Rupanya kau betul datang. Tapi belum terlafaz di mulut. Terasa dalam hati. Dia datang. Itu maknanya, barang yang diyakinkan atau tauhid. Mengesa. Jadi kalau kita sudah mengesa, seperti padi yang sudah berisi. Kalau ada iman, tak ada tauhid, tak boleh. Iman percaya hidup. Hidup padi itu tapi tak ada tauhid. Ada padi tapi tak diisi. Tak ada tauhid, tak diisi. Pada asma Allah, pada kebesaran Allah. Maka diketahui oleh roh atau fuad disebut. Atau disebut ma'rifat, kenal. Mulai kenal. Kenal apa? Kenal pemurah Allah. Kenal pertolongan Allah. Kenal pengaturan Allah. Seluruhnya dah kenal. Kenal sifat Allah. Mulailah kita tauhid. Mulailah kita sudah kenal dengan sifat harus, wajib dan mustahil. Sifat Allah tu harus, bagi sifat Allah tu satu, bebas. Bila-bila masa dia boleh ambil kita, tak beri siapa yang ganggu. Inilah kita. Baik, wujud Allah, kenallah diri, kenal Allah. Mulailah kita kenal Allah. Wujud ada Allah. Sempurnalah kehendak manusia yang kamil, barulah sempurna kehendak engkau. Kehendak kita ni baru sempurna. Laksanalah permintaan kita tadi. Maka ternyata pekerjaan hamba beserta Allah. Baru ternyata tahu, baru terbukti pekerjaan hamba beserta Allah. Baru benar-benar kau beserta Allah. Macam mana beserta Allah?
Ada orang waktu la ilaha illallah tapi dia tak berserta Allah. Nyebut nama Allah tapi dia belum berserta. La ilaha illallah, la ilaha dia kata la ilaha illallah. Nah, sebab aku sekian. Orang yang tidak dan dia menitis air mata. Sebab dia merasa itulah yang berserta dengan Allah SWT. Benar-benar dia berserta dengan Allah SWT. Ternyata terbukti. Bila dia tengok waktu dia sembahyang, waktu dia miskin, kenapa buat dia menangis? Itulah benar-benar dia berserta. Dia menangis tak menangis, dia belum berserta. Itu ada kebezaan. Maka ternyata pekerjaan hamba berserta Allah. Maka apabila datang suruh pada jasad, ada tak datang suruh pada jasad? Ada, dah ada. Sembahyang, nikah olehmu, cara-caranya. Itu sudah datang suruh. Sebab orang ni berserta dengan Allah, barulah datang suruh. Sebab itu firman Allah di dalam suratul Baqarah ayat yang pertama, ayat yang kedua dalam suratul Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Zalikal kitab, jangan kau berwas-was dengan kitab. Itu Quran. Zalikal kitabu la raiba fi, yang datang daripada atas langit, yaitu roh, yaitu Rabbi, yang datang dari Allah. Diturunkan kepada siapa? Hudal lil muttaqin, kuturunkan kepada orang yang beriman, orang yang percaya. Bukan aku turunkan Quran ini kepada bukan orang yang tak percaya. Ada Quran ini diturunkan kepada Firaun? Tak ada. Dia turunkan kepada orang kaya? Tak ada. Diturunkan kepada orang yang percaya. Jadi kalau kita sudah percaya, diturunkan ilham daripada Allah, diturunkan hidayah kepada kita nanti. Sebab kau percaya. Kalau engkau tak percaya, mana tu ini? Sudahlah, aku tak percaya. Haji pun tak mau cerita, betul tak? Kalau percaya, dia tiba tambahnya lagi. Percaya lagi, tambah lagi ceritanya. Tak percaya, sudahlah. Dia tu tak percaya, jangan cerita. Begitu juga Allah SWT nak nurunkan ilmu, nak berikan hidayah dengan hamba-hambanya kepada orang yang beriman. Tak beriman, buat apa kasih engkau? Sia-sia saja. Jadi kita makin lama makin beriman, bertambah dengan Allah, bersyukur dengan Allah. Ditambahi, mengejut yang disebut ilham tu. Hidayah mengejut. Waktu kau bercakap, tahu-tahu boleh bercakap macam itu. Itu disebut hidayah yang diberi dengan Allah SWT. Apabila pekerjaan oleh tubuh, ialah apa yang diketahui oleh hati atau sanubari. Jadi, ini tubuh. Tak angkat. Sudah diketahui oleh diri yang batin. Sebab kau sudah berkehendak. Dia sudah berhubung dengan akal. Akal terus berhubung dengan jasad. Itu diketahui oleh hati. Apa pekerjaan jasad itu sudah diketahui oleh hati. Sekarang kau nak ubatkan. Dan tentu dalam hati itu nak sembuh. Sudah diketahui oleh yang 7 tadi. Tapi kita mesti berserta ketika kita nak mengubat tadi itu. Mau merasai, mau berhadapan dengan Allah SWT yang sungguh, baru sembuh. Hati atau sanubari itu terletak di bawah susu kiri kita. Hanya di bawah susu kiri kita, yang disebut hati. Ali Sofi berkata, hati itu latiful Rabbaniyah. Orang digelarkan. Yaitu sebenar hati, roh, akal, iman, sebenar-benar insan kamil, insan yang sempurna. Sebab roh tu daripada akal. Kalau otak di mana? Otak di jasad, akal dalam insan. Akal tu ilmu yang diberi oleh Allah SWT. Boleh berfikir, dia beritahu ini apa, ini apa. Wujud akafi ada dengan sempurna.
yang bernama hakikat martabat wujud. Sebab itu Rasulullah pernah mengajar ini. Sebelum wafatnya Rasulullah menitis air mata. Dia takut umatnya dalam sembahyang yang disebut syirik kafi. Tahu syirik kafi? Syirik jali ada, syirik kafi ada. Syirik itu menduakan Allah SWT. Dalam bahasa Arab disebut syirik itu menduakan Allah SWT. Jali itu mana yang nyata? Tahu yang nyata? Mana yang nyata? Orang sembah patung. Rasulullah bukan nangiskan orang-orang itu. Dia nangiskan orang yang sembahyang syirik kafir. Dia sembahyang syirik menduakan Allah. Dengan Allahu Akbar. Wah, semenjak aku balik ke Mekah, kosong sembahyang. Macam mana? Aku nampak Kaabah. Ini disebut syirik kafir. Allah. Dia nampak apa? Di tengah Allah saja teringat tembayang minimarket, nampak. Disebut syirik kafir. Ini yang paling susah nak mengajar. Susah. Inilah, jangan sampailah kita jadi syirik kafir. Senang mengajar syirik jadi yang menyembah patung. Rasulullah sampai menangis sebelum wafat. Makam anaknya dalam bahasa Arab, bahasa Melayunya darjat. Darjat ya. Fana bila. Jadi orang ini sudah fana. Tahu fana? Fana itu mana yang hancur. Apa yang ada dalam dunia, apa yang langit sudah hancur, lebur daripada ingatan kita. Apa yang ada dalam dunia, apa yang langit sudah hancur, lebur daripada pandangan kita. Kita dah tak mandang lagi dalam sembahyang, dah tak teringat. Hancur lebur lah. Itu orang ini sudah fana bila benar-benar. Ketika dalam sembahyang, ketika dia wirid, hanya nampak Allah saja. Nampak Allah. Ya. Dan baka bila. Yang kekal dia nampak, yang akan binasa dia tak nampak. Nah. Katakan tak? Kau sayang anak atau sayang perhiasanmu? Woi. Sayang perhiasan. Agak-agak kau beli berapa perhiasan ni? Aku beli 200. Kalau aku kasih 100,000 nak tak? Nak, aku kasih. Anak kau berani kau jual 100,000. Tak boleh. Berarti sayang anak. Tapi perhiasan tu kalau pecah, dibantai anaknya tiap teruk-teruk. Jadi ini semua yang kita mau pikirkan. Jadi inilah dikasih ini yang disebut makam. Maka orang itu sudah naik derajat, darjah. Orang ini sudah naik standar. Standar dia sudah naik. Kau dulu Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Sekarang dia dah tahu darjatnya sudah naik. Darjatnya lain. Dulu suka bising, sekarang suka lain. Malam dia bangun gitu. Darjatnya sudah lain. Lama dulu jadi penyanyi. Dulu kalau dia jalan rambutnya buka, sekarang lain. Berubah darjat. Sebab dia sudah tauhid dengan kitab Allah, tauhid dengan perkataan Allah, perkataan Rasulnya. Semua dia sudah mengesahkan. Maka dia sudah tak nampak barang yang benar-benar. Senantiasa diteringat Allah. Diteringat perkataan-perkataan Allah di dalam Quran. Begitu sekali. Jadi orang ni fana billah dan baqa billah. Dalilnya, buktinya, Khanallah wala syai'in ma'a. Artinya adalah Allah itu tiada sesuatu besertanya. Mana Allah tidak bersandarkan sesuatu. Daripada awal tiada permulaan, akhir tidak ada kesudahan. Wal awalu wal akhir. Tidak bersandarkan sesuatu. Ya Ta'ala binafsi, berdiri dengan sendirinya. Tak bersandar, tak makan umpan lah sifat Allah ni. Jolok pun tak makan.
Perkataan wujud Allah, perkataan ada Allah, atau tauhid, atau sudah kau mengesahkan, tidak ada ragu. Tauhid ini 100%, 100%. Tak boleh ragu. Tak boleh ragu. 100%. Jangan kau ragu-ragu. Terkandung di dalam kalimat Allah mengandungi dua perkara. Sifat jalal dan sifat kamal. Sifat kebesaran dan kesempurnaan. Sifat jalal itu kebesaran, sifat kamal itu kesempurnaan. Nah. Berdiri pada wujud. Kalau kau dah tahu, kau bersertalah pada yang dalam diri kamu. Kau senantiasa nyayangilah nyawamu. Itu maksudnya ini sebenarnya. Kalau dah sayang, masih teringat tak? Bila teringat, kau dah kesayang anak. Sayang anak, katakanlah. Anaknya duduk di England. Kalau sayang, kalau emaknya terkenang, ini agak-agak nangis lah. Nangis atau tak nangis? Jadi kita pun begitu, boleh terkenang. Mulai menitis air. Sebab sayang nyawa. Sebabnya kadang-kadang menitis air mata tu. Kita bukan buat-buat. Mengkali kita pergi syuting wayang pun suruh buat tu tak boleh. Nak letak air dulu baru keluar air mata. Ini satu contohnya yang disebut berdiri pada wujud. Ada ia pada diri hamba. Dia ada dalam diri engkau. Ya, pula berdiri zat Allah. Ada zat Allah dalam diri kamu. Kamu lupa. Itu sebabnya kita hamba Allah. Ada hak Allah. Umat Muhammad ada hak Muhammad. Zuriatnya Adam ada hak Adam. Hak Adam mana? Jasad. Hak Muhammad mana? Roh. Hak Allah mana? Sifat. Sempurnaan maujud, kesempurnaan kenyataan. Semata-mata zat al-bazat. Inilah, tak ada lagi kita teringat yang lain. Tak ada lagi teringat yang lain. Seronok diri kita. Hilang diri hamba, tak nampak diri kita. Cuba Pak Haji Harun, cuba merasai sifat Allah. Kudratnya ada di dalam, cuba. Merasai dengan fikiran tumpu dekat sana. Mana ada nampak jasad kita? Itu namanya hilang diri kita. Hingga kita sendiri tak nampak. Itu maksudnya dia kata hilang diri hamba. Yang pula kau gila boleh hilangkan diri. Sudah salah faham. Sehingga kita tak terkenang diri kita. Tak terkenang langsung. Begitu sekali. Hilang diri hamba. Yang ada Allah saja semasa itu. Dah kita seperti orang yang mati. Orang yang mati itu mana terkenang dia. Mana terkenang dia sakit. Mana terkenang harta dia tak. Dia hanya Allah. Sempurnalah kehendak insan terhadap Allah Ta'ala. Baru sempurna kehendakmu. Apa yang kau nak akan sukses. Macam mana Allah akan menguji kamu? Hadza min fadli Rabbi. Ini ada semua kurniaan Tuhan. Tuhan puji. Nak buktikan kau. Datang orang sakit, manturunkan. Dia pun terperanjat macam mana. Itulah Allah sudah naikkan darjah makam kepada kamu yang kau tu beserta dari Allah. Sudah nampak. Jadi lagi kuat, naik. Darjah yang kelima, darjah keenam, darjah tujuh, naiklah. Akhirnya Allah angkat jadi ahli Allah. Barulah wali Allah. Allah sendiri berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ila anna awliya Allah. Sesungguhnya para wali-waliku awliya Allah. Bila anna awliya Allah la kaufun alaihim wala hum yahzanun. Maka mereka tu sebut api neraka saya, I not worried. Sebut lapar saya, I not worried. Ya susah. Mungkin benar-benar menurutkan jauhnya olehlah ketakutan. Mereka tidak ketakutan. Mereka tak takut dengan kesusahan, kelaparan seluruh. Inilah insan terhadap. Tiap-tiap yang bergerak itu Allah juga. Tiap yang bergerak. Mulailah. Kau nak bergerak, Allah dulu. Itulah nak, kalau nak keluar dirasa-rasa dulu ya. Itulah dulu orang tua. Rasa dulu.
Bila sudah merasa gini, tak keluar-keluar, tunggu. Entah keluar, tak, accident. Dia kasih lewat 5 minit. Lepas accident. Dirasakan. Ini namanya rasa. Belajar ilmu itu ada 3 tingkat. Dengar, melihat, rasa. Dengar tu tauhid, lepas dengar, barulah dapat rasa. Rasa dia lah sendiri tahu. Jadi gitu. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma indakum yanfadhu wa ma indallahi baq. Yang membawa maksudnya barang di sisi kamu tu fana. Nah, ini sisi dekat. Ini namanya sisi. Fana tau, fana. Hancur. Macam mana hancurnya? Sudah hancur daripada ingatanku. Ingatanku sudah tak ingat pada dia. Itu mana? Barang di sisi aku sudah hancur. Maknanya barang di sisi aku sudah hancur daripada ingatanku. Aku tak ingat barang ni. Aku tak terkenang barang ni. Macam ni. Man, barang tu lupa. Alamak, aku sendiri tak ingat. Cuba kalau ingat. Dicarinya orang tu. Anda. Barang di sisi kamu tu sudah fana. Sebab kau sudah mengenal Allah. Barang yang tak binasa, yang kau sayangi, barang yang senantiasa dilap dengan zikirullah. Bukan ini lap-lap, besok berasul lagi, lap-lap berasul lagi. Nak raya tengok menantunya Bang Sarif, bukan menantu ini lah, dia lap semuanya. Dalam tak lap, besok nak raya, malam ni ngirim pada orang-orang tua. Zikir, bukan ini yang digosok, zikir diri. Yang di bawah. Itu nama barang. Ma'indakum yang fazu wa ma'indallahi bab, barang di sisi kamu tu fana. Mana barang di sisi kamu tu sudah hancur daripada ingatanmu, daripada kenanganmu, dari kehendakmu, dari pandangan mata hatimu. Ini kan nampak macam aduh, kiai datang. Itu sudah syirik. Ada pelakir datang. Itu kau belum fana. Sebab kau memandang di dalam. Rasulullah, malaikat jalan depan dia tak peduli, dia tak nampak mula. Malaikat yang beri salam dulu. Jaga baik-baik. Ya Muhammad, apa itu iman? Apa itu Islam? Apa itu tauhid? Apa itu ma'rifat dia menang? Apa itu ihsan yang disebut? Ini nak sampai ke ihsan. Yang disebut ihsan itu redha. Sehingga kamu redha. Ada orang sembahyang tak redha. Lekas. Panjang ayat panjang-panjang pun dia malas. Cepat. Tak ada keredaan. Sehingga redha baru Allah menjadi. Itu namanya itu barang di sisi kamu. Mana tu? Barang di sisi kamu tu fana dan barang di sisi Allah tu kekal. Tahu kekal? Ada tak Pak Haji barang di sisi Allah dengan Pak Haji? Ada tak barang Allah? Ada. Mana kekal tu macam mana? Kekal kita mengingat siang dan malam. Fi'il, kelakuan hanya dengan Allah. Jalan dengan Allah, makan dengan Allah, minum dengan Allah, tidur dengan Allah. Tahu maksudnya? Seingat Allah. Jalan dengan Allah. Tak suka jalan dengan kawan. Jadi cari kawan memilih tak nanti? Memilih pada orang yang baik-baik. Itu namanya kekal. Barang di sisi kamu itu binasa, barang di sisi Allah terkekal. Baru kita kau kekal mengingati dia. Nak keluar pun Bismillahirrahmanirrahim. Baru mohon dengan Allah, memandang Allah. Itulah seolah melihat Allah. Katakanlah, coba sekarang Bang Haji tengok Mekah. Nampak tak? Nampak ya? Mana Bang Haji ni? Tak menang apa? Teringat Mekah. Teringat Mekah macam nampak? Aku nampak. Ada kata. Yang isterinya belum pergi aja, tak nampak.
Ya. Jadi kalau yang teringat inna, itu namanya barang di sisi Allah itu kekal mengingati. Siang dan malam kelakuannya kamilah. Kelakuannya itu, mana kelakuan? Kelakuan itu sempurna. Sempurnalah awak mengenal Allah. Ada orang kenal Allah, belajar tauhid tapi tak sempurna. Tak sempurna. Kau dah belajar berapa tahun bikin perabot? 10 tahun. Tapi perabotnya tak sempurna. Kita belajar mau sempurna. Kekalah mengenal. Mana barulahnya tadi disebut kamilah. Kelakuannya sifat kamilah. Mana orang itu sempurnalah mengenal Allah. Barulah tidak ada paksaan dalam sembahyang, tidak ada desaan hukum-hukum. Kalau tidak, desaan sendiri. Faham tak? Kalau tidak, barulah kita tidak ada desakan. Maknanya tidak ada orang yang maksa dengan kita. Bolehlah kita mengikut peraturan yang daripada hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hukum Allah tadi, bila kita bulan puasa, ya Rasulullah kata bangun, makan apa dulu? Nak sahur tu minum apa dulu? Jam berapa sahur? Ini jam pukul 12. Nak pagi besok bangun susah. Sebaik-baiknya sahur sebelum menjelang datang. Sebab dia mengenal. Datang keredaan. Kalau tidak malam pukul 12. Buka puasa dengan apa? Mulai dengan kurma. Kalau tidak, soto neneng. Sambal kodok orang neneng. Dan keikhlasan puasa kita. Sebab dia mengenal. Jadi saya tak panjang-panjang dari sekat ini. Saya sudah ingin wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika ya astaghfir. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kudrat iradatnya dapat kita bersama-sama melapangkan masa datang kembali dalam majlis yang mulia, yaitu majlis ilmu tauhid. Mudah-mudahan dengan lantaran ilmu yang kita pahami dapat kita bertauhid dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan dapat beribadah yang penuh redha dan ikhlas terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita dapat keselamatan di dunia dan akhirat insyaallah. Hari ini kita menghuraikan tentang di dalam sembahyang ketika kita mengangkat takbiratul ihram pada muka 61. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah kami mitalkan dengan satu mital, yaitu kita contohkan dengan satu contoh lagi yang terang. Mari contohkan ataupun dihuraikan lebih luas bagaimana yang terang. Berkata setengah hari billah, yaitu daripada penerangan daripada orang yang arif, yang orang yang sangat bijaksana di dalam ilmu tauhid, itu senantiasa arif billah, orang yang asyik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Adalah di dalam kata Allah Akbar itu 4 makam, 4 darjah
Ada 4 tingkatan ataupun 4 derajat di dalamnya ketika kita mengangkat Allahu Akbar. Adalah pertama, kampung yang amat luas. Kedua, kampung lekas berhasil. Ketiga, pakaian yang amat indah. Keempat, pelita yang amat terang. Maka ada pun artinya kampung yang amat luas itu, maka ia itu makam tercegang-cegang, ia itu fana. Artinya ketika pertama yang dikatakan kampung amat luas. Jadi kok kampung itu besar, kita tengok rumah ni, kita nampak rumah sana. Jadi kalau ini kampung sempit namanya. Kita nak tengok rumah sebelah belakang tu tak nampak. Itu memang dimaksudkan kampung yang amat luas. Waktu dulu kita duduk di kampung, luas. Rumah kawan tu di sana kita nampak. Tapi dekat sini, kita rasa selesai tapi sempit. Itu contoh, dicontohkan. Ketika kita mengangkat takbir. Ya, darjah yang pertama tadi itu, dia kata, amat luas itu, maka iaitu makam tercegang-cegang, iaitu fana. Fana artinya, apa yang ada dalam dunia ini sudah hancur lebur dari pandangan mata hati kita. Fana itu tembus. Satu contoh, kalau kita tengok Mekah, orang yang pergi haji, nampak itu Baitullah. Itu namanya fana. Jadi di sekeliling yang ada nanti sudah lebur daripada pandangan kita. Bukan itu hancur, binasa. Binasa dari pandangan mata hati kita. Dan cikgu tengok sekolah, ya. Dan sekolah itu ada typewriter tak agak-agak? Ada. Tapi nampak typewriter itu namanya fana. Jadi apa yang lindung tadi itu, tembok-tembok yang ada di sudah fana, namanya hancur lebur. Tak nampak. Terus direct kita nampak benda yang kita tuju. Dia tiada terkenang akan dirinya sehingga tak nampak diri kita. Macam mana yang tak nampak diri? Satu contoh. Contohnya begini. Orang kata sayang nyamuk. Harta dengan nyamuk, sayang nyamuk. Itu aja. Baik, kita renung. Nyawa dalam kereta itu ada berapa? Dia ni mekanik. Bateri. Okey, buka bateri, taruh bateri, angkat pentrum. Boleh? Tak boleh. Masuk pentrum, masuk bateri. Cabut plug. Boleh? Jadi berapa agak-agak? Nyawa bagi kereta. Mana 64? Kadang-kadang tak ada minyak boleh jalan. Zaman sekarang dia pakai gas. Baiklah, ini contoh 4 katanya. Kita akuilah ya. Sebab kita bukan mekanik, dia mekanik dalam situ. Katakan bateri itu rosak, petrol semua baik, plug baik, boleh jalan? Boleh. Baterinya tak bagus, dah tak ada lagi nak beli charge. Saya kata start terus, tak boleh. Baik, bateri bagus, plug tak bagus, boleh. Jadi kalau plug tu kotor nak dicuci lah. Kok karat betul, apa nak buat? Tak ada baru tak ada langsung. Cuci gitu dia boleh. Lama-lama dibakar. Begitu juga nyawa bagi kereta. Mesti mau dijaga. Bodi tak jaga pun tak apa. Mana-mana part tak jaga pun tak apa. Tapi nyawa tu mau dijaga. Waktu kita jalan, orang kata, Pomak, kereta ni buruk. Tak padan buruk lah dia kata. Tapi nyawa dijaga. Jadi nyawa bagi kita tu berapa? Di situ kalau karat pun susah. Itulah bagaimana mungkin tu. Kalau umur 40 macam 60 kawan tu jalan. Mengak. Sebab yang dijaga itu adalah pahamkan sebagai contoh. Kadang-kadang macam kereta Proton Saga. Kadang-kadang bateri itu bukan Proton Saga yang buat, Ion bukan buat, lain orang buat. Begini juga di dalam diri kita ada malaikat yang buat. Ada ciptaan Allah. Ini yang disebut tiada terkenang akan dirinya tak kala datang lazat. Lazat itu datang daripada manusia itu. Lazat kuncinya boleh lazat itu datang daripada mana? Tak ada.
Lazat itu datang dari situ. Lazat datang daripada rasa. Rasanya lazat. Kalau kita tak merasai, mana lazat itu datang? Tidak akan dapat. Ini nak paham. Dia kata tidak terkenang. Ia tiada terkenang akan dirinya ketika itu. Sebab dia sedang merasai di dalam dirinya hingga diri tak nampak. Itulah namanya di hati. Maka apa yang dalam hati ini yang kita merenung, mau kita pikirkan. Puluhan tahun kita sembahyang, satu hari 5 waktu, kita sembahyang 17 rakaat. Dah puluhan tahun kita sembahyang, tapi niat di hati, perkataan itu kita tak ambil berat. Ada akal, kita tak menggunakan akal itu. Hanya kita gunakan satu bahagian di dunia ini. Bila bahagian di dunia ini hanya kita dapat rahman. Rahman itu hanya kita dapat rahmat di dunia ini. Tapi nikmat itu tidak akan dapat di dunia. Nikmat itu kita akan dapat di akhirat. Yang disebut nikmat tadi. Rahmanur Rahim. Jadi Rahim itu hanya kita akan dapat besok di akhirat. Tidak kita akan dapat di dunia. Ini kita masuk lazat sedap. Itu barang makanan akan binasa. Tapi rahim itu tak selama-lamanya rosak. Seterusnya. Ini namanya tidak terkenangkan dirinya tak kala datang lazat. Sebab dia merasai dalam dirinya. Yang dikatakan hak Allah. Nyawa itu hak Allah. Sebab itu Allah berfirman dalam surat Ankabut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La tahzan innallaha ma'ana. Artinya yang bawa maksud jangan kau susah hati. Aku Allah bersama kamu. Innallah, sesungguhnya aku Allah. Innallaha ma'ana. Sesungguhnya aku Allah beserta dengan kamu. Beserta ini ibarat sisi isi dengan kuku. Kemana kita pergi dia? Nah, itu. Jadi rus di dalam diri kita ni. Sebab itu disebut alam kabid dan alam zahir. Alam ni tempat. Tiap-tiap tempat ada penghuni dia. Ini tempat. Ini pun alam. Ya? Alam penghuninya air. Ini disebut alam kabir, ada penghuni. Pokok segala-galanya. Dalam diri kita ni ada penghuni. Ada roh. Ada rusia. Penghuni juga. Faham tak? Roh asalnya adakah dia duduk dalam sini? Sebelum dia duduk dalam jasad kita, dia duduk di alam malakut. Tempat yang lapang, luas. Tapi dia duduk dalam sini. Perintah siapa yang dia suruh duduk sini? Allah Subhanahu. Perintah Allah. Dikatakan adalah pada masa itu tiada terkenang yang lain. Nampak? Ketika Allah, waktu dia menyebut, saja sudah. Waktu kita berdiri sudah kita merasai ada. Kita merasai pada wujud ketika itu. Antara kita dan Allah ketika itu. Waktu kita sembahyang. Waktu kita mengangkat takbir, kita sudah berdiri, kita sudah rasa seram. Sebab tadi itu, masa itu tiada terkenang yang lain. Tiada terkenang yang lain, tidak memandang yang lain. Maka adalah pandangan. Ketika kita sembahyang. Ada tak pandangan dia? Pandangannya dalam kalau tidak, ini hari kita mandang sini tikar ini. Itu sembahyang tempat Cikgu Rahman, nampak tikarnya warna. Besok dekat sana nampak warna merah. Jadi sebabnya kita berdiri atas puji. Puji itu yang mengenal Allah. Siapa yang dipuji? Muhammad itu dipuji. Ini lihat. Melainkan afal Allah semata-mata. Melainkan perbuatan Allah semata-mata. Sebab itu Allah berfirman, wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah wa ma ramaita. Maksudnya, wa ma ramaita, ketika kau melontar, iz ramaita, bukan kau yang melontar. Walakinna Allah, sesungguh aku Allah, wa ma ramaita, sesungguhnya aku Allah yang melontar. Begitu juga dalam sembahyang. Bukan kau yang sembahyang. Wama romaita, ketika kau melontar, jadi dalam sembahyang kau sudah bawa terakhir. Ketika kau sembahyang, bukan kau yang sembahyang, aku yang sembahyang.
Nah inilah, ketika kita merasai lazat, bila kita sudah merasai lazat, bila kita sudah dapat kelazatan, sebab kita merasai. Bila kita sudah merasai, di mana kita duduk sini? Dalam nikmat. Kita sudah di dalam nikmat. Ketika itu, barulah dapat kesempurnaan sembahyang. Nikmat di dalam sembahyang. Sebab kita merasai wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu semata-mata ya, paham ya, paham. Ketika kita ngangkat takbir, ketika itu disebut kampung yang amat luas, sehingga tak nampak diri, tidak terkenang diri, tak nampak diri. Begitu sekali, tak nampak diri. Katakanlah, anak tuh dah pegang wire, tapi ada connection dengan current. Anak tu tak nampak, tapi cikgu Reman, dia pegang. Nampak current tu cikgu? Tak nampak, tapi sudah tak nampak wire, dia sudah nampak current tu. Baru dia tegak anak tu. Sebagai contohnya begitu. Jadi, hilang, hilang balut wire, ternampak current. Begitu, hilang jasad, hilang roh, tinggal nur, syirk. Ketika kita di dalam sembahyang. Nanti. Artinya, kata Arifillah, ini artinya, tiadalah pada masa itu aku berkehendak pada yang lain. Mainkan Allah semata-mata. Paham tak ini? Ketika itu aku, tiadalah pada masa itu aku berkehendak pada yang lain. Macam mana cikgu? Apa yang artinya yang sebenar? Ketika itu kita tak nampak yang lain. Tidak berkehendak yang lain, tak nampak yang lain, tak nampak apa-apa yang atas dunia ini maupun di langit. Melainkan yang kita nampak Allah semata-mata. Dah tak nampak kita. Inilah orang pernah seorang itu sembahyang di dalam masjid. Keluar saja orang yang di luar tu heran. Pasal menara masjid itu jatuh. Tuan sembahyang tak nampak. Menara itu jatuh. Inilah. Begitu sekali. Di dalam nikmat. Jadi tiadalah pada masa itu aku berkehendak pada yang lain. Melainkan Allah semata-mata. Jadi ketika itu dia sembahyangkan, macam kita sembahyang, Allahu Akbar, dah teringat sana teringat. Itu mana berkehendak yang lain. Ini nama panca indera. Ingatan, kenangan, kehendak, merasai, pandang mata hati. 5 panca indera. 5 panca indera. Tapi dia melihat oleh manusia yang biasa, waktu itu sembahyang. Jadi pada masa itu dia tidak berkehendak yang lain, melainkan Allah semata-mata. Demikianlah hakikat, demikianlah kenyataan dalam ihram itu. Dalam waktu kita mengatakan bitul ihram. Allah, ihram itu maknanya. Dalam bahasa Arab, ihram itu jangan terkenang lagi apa yang ada dalam dunia, apa yang ada langit. Itu disebut ihram. Bitul ihram. Adapun artinya kampung yang lekas berhasil itu ialah makam Mi'raj. Makam itu darjah. Mi'raj berhadapan. Jadi dalam sembahyang itu kita berhadapan dengan siapa? Dengan Allah. Bukan dengan imam. Dengan Allah. Kita sudah Mi'raj. Kita sembahyang itu berarti kita sudah berhadapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Berhadapan dengan imam ni lah, kerana ikut imam. Allah Akbar, dia pun lekas. Berlari-lari, mengejar-ngejar kat terawih. Ataupun Pak Imam pula ada kenduri. 3 tempat lepas maghrib ni dia nak pergi ke sana ni. Dia lekas lah. Bacaan yang panjang pun dia shortcut semuanya. Tasbih 3 kali pun dia tasbih sekali. Kita pun ikut. Ini dulu.
Sebab itu para ulama, orang-orang musyrik, orang-orang muhakik, orang-orang wali Allah ini jarang bermakmum dengan imam-imam yang ahli mengikut hukum. Melainkan jemaat seminggu sekali bagaimana Luqman Hakim. Pendeta Luqman Hakim melainkan seminggu sekali saja berjemaah. Hari jemaah. Lain harinya duduk di rumah. Di sembahyang sebab dia tahu. Tapi dia tak bercerita. Inilah. Mata merah darjah berhadapan. Artinya maka merah, artinya darjah merah berhadapan, itu ialah